Ya. Ya, ayo kita main jalan-jalan dikit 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 dikit. Dom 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 dom. Weh. Iya. Iya. Lihat itu di kaca. Dadah. Di kaca. Kaki yang gak usah naik gitu di belakang. Belum. Lanjut lagi. Gak usah naik gitu kakinya, rapi jatuh. Naik lagi. Naik lagi. Haish, aduh, aduh. Ya, aduh. Cicit. Ya, kakinya gak usah naik. Aduh, turun lagi. Naik lagi. Naik lagi sini. Loh, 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 loh. Di sini. Haish. Di sini. Hai, naik lagi. Naik lagi. Ayo. Ha. Iya. Aduh. Gak usah kaki belakangnya dinaikkan. Ya, tepar dia. Aduh.